Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin mendedahkan keadaan kesihatan bapa mertuanya Tun Abdullah Ahmad Badawi yang juga bekas Perdana Menteri semakin merosot akibat demensia. Tun Abdullah kini tidak mengingati namanya, isteri serta ahli keluarga lain. Tun Abdullah mula menunjukkan tanda kecacatan kognitif sejak tahun 2009 selepas bersara daripada jawatan Perdana Menteri. Keluarga saya sendiri, ramai yang dah lama tanya mana Pak Lah. Ya, saya tanya kepada isteri saya dan juga kepada mak mertua saya, kepada abang ipar saya tadi. Saya kata ada yang tahu, ada yang tak tahu. Tapi boleh tak saya bagi tahu? Pak Lah memang ada demensia. Dan demensia beliau dalam satu keadaan yang sudah merosot, sudah pasti nama ahli keluarga pun dia tak boleh nak sebut, dia tak tahu. Kenal tu mungkin dia kenal, nampak macam dia kenal. Tetapi dah sampai tahap di mana dia dah susah untuk bercakap. Khairi berkata demikian pada majlis pelancaran panduan amalan klinikal pengurusan demensia dan skizofrenia di Ibu Negara.